saya tak ada break. Kenapa rasa kau kecil? Rasa laki besar je. Orang kecil. Ha, macam kau mana barisan? Mana? Benar ni. Tunggu tu. Lalat, lalat. Pada atas. Satu, dua, tiga, empat, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Bawah. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Mana kanan? Kanan. Tolak, tolak. Satu, dua, tiga, empat. Kanan. Kanan sini. Kau tengok ni kanan.